Hai semua, siapa yang teringin sangat nak jadi doktor? Korang boleh jadi macam-macam jenis doktor. Jom tengok Teacher Diva cerita pengalaman dia dengan kawan-kawan dekat Ampang Pantai Hospital. Hai korang semua, hari tu Teacher bawa kawan-kawan Teacher pergi jumpa Dr. Little. Seronok, ada macam-macam aktiviti. Dapat banyak pengalaman, dapat jadi macam-macam doktor. Mula-mula jadi doktor farmasi, belajar jenis-jenis ubat dan cara masukkan ubat dekat dalam botol. Lepas tu jadi doktor pakai bedah. Sebelum nak bedah, kena pakai topi dulu. Dapat belajar nama dan jenis-jenis organ dalam badan. Lepas dah kenal organ dalam badan, baru buat pembedahan. Lepas tu jadi doktor ambulak, boleh cek jantung kawan dengan dudak-dudak. Lepas tu Dr. Little bawa kita orang semua masuk dalam ambulans, boleh cek pesakit dalam ambulans. Last kali semua doktor join kita orang berzumba ramai-ramai, teacher pun join. Best. Lepas ni nak datang lagi, korang nak join tak? Ha, macam mana? Best kan? Kalau korang nak jadi doktor juga, sila klik WhatsApp link Peter. Okey? Jumpa lagi. Bye.